korang boring, tak tahu nak buat apa hari minggu. So, jom kita layan buat ais krim Oreo. Kita tengok dekat YouTube, kita belajar cara macam mana nak buat. So, kita buat ais krim Oreo. Hello, okay. Hari ni kita nak buat ais krim Oreo. So, bahan-bahan yang kita perlukan, simple aja. Susu cair, susu pekat, esen vanila, oblet dengan Oreo. Itu je, simple. So, cara dia, kita kena blend bahan-bahan ni dulu. So, sekejap. Okay, susu cair kita masuk semua. Kita masukkan susu pekat. Tak payah semualah, separuh je. Sebab takut manis. Then, kita masukkan oblet ni. Untuk menggabungkan, kita masuk satu sudu. Okey. Esen vanila kita masukkan satu sudu. Okey, satu sudu. Lagi. Okay. And kita blend dia. Bagi dia gebu. So, yang ni kita ketuk Aisyah. So, kita kena ada ni. Kita hancurkan dia. Macam mana korang nak hancur, boleh lah hancur macam-macam. Suka-suka lah. Masuk kot kita juga kot. So kita letak dalam ni. Letak. Nak letak banyak ke sikit ke, letak je. So, yang kita dah blend tadi, kita masukkan dalam ni. Kita masukkan dia. Okay. Masuk semua. Nanti jangan banyak sangat, nanti nak letak ni. So, letaklah benda ni. Biarlah, she's tired. Bekas ni kita beli dekat IKEA. Penuh lah, tengok. Aisyah letak penuh tak? Tumpah. Ni kita masuk dalam bekas ais krim lama. Tuang dalam. Tuang habis. So kita boleh jadikan ais krim. Kita nak makan je, kita ambil lah. Yes. Terima kasih kerana sudi menonton dari Dapur Mama Hani. Jangan lupa subscribe ya.